ke orang dilamun cinta ni sanggup buat apa saja, eh? Friends! Yang tak faham tu, ada je yang tak suka. Tumhari picture di end kar dunga. Okay, no problem, Chinese. Ciao, ciao! Pier Kiato dan Nakia, Selasa 22 Ogos, 8.30 malam di Kuasa 3 Malam TV9, juga di saluran Astro 149.